Okay, so this is backstage. Everyone is getting ready. The musicians juga. Hey. Wah, cantik lah. Hey. Betul lah. Right, so these are the dancers. We're gonna take picture. Mana ni? Alright, this is how it is backstage. Kicau-kicau. All the musicians, terima kasih banyak. Okay, thank you. Okay, terima kasih abang. Abang selalu kan. Terima kasih abang eh. Terima kasih abang. OTM. Tu Cik Ta tengah panggil OTM, OTM tu. Kicau dari IB tu. Ni conductor kita, Bang Yazid. Jom. Yeay, kakak suara best. InsyaAllah jumpa lagi kak, terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih. Alfi best, yeah. Thank you, terima kasih. Eh, Aina Abdul. Eh, Ariani. Tengok kecoh kat sana. Alamak, dia pun. Ini dia lah, CF lah yang popular ni. Nak vlog lah ni. Okay, ambil kepala. Rusi tak Rusi. Busy dah. Okay dah. Rusi tengah busy dah. Okay. Semua ambil ruang ni. Ini pun. Tak ada cahaya lampu. Tak, belakang. Masuk sikit. Orang tak cendera kepada orang lain. Musician kita semua hebat. Awesome musician. Mana geng baru-baru? And I am here with the infamous manager, Azizah. Dia lah ni lah Cik Ta ni dekat IB. Nanti kita ada konsert. Nanti datang IB lah. Konsert apa? Hazama, Tomok. Konsert 4G. Lack of 4G's. Semua gentleman yang semua suara pukul-pukul. Kan? Saya nak pergi IB pula lepas ni lah tengok. 17-18 April. April lah. Okay. Terima kasih. Okay, kita tunggu dengan Kak Iti pula ni. Sebab dia tengah busy. Macam ni banyak sangat ni. Kecoh ni. Ni Abang Elfi tengah tunggu ni. Abang. Hey you. Mana?
Okay lah, sebelum tu kita cakapkan Kak Rosie dulu. Kenapa Kak Rosie? Tak sempat salam lagi. Salam. Terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah. Terima kasih. Alhamdulillah. So good to see you. Okay. Kita blok. Thank you. Okay, Kak Iti, last Kak Iti, kita ada message apa-apa ke? Terima kasih banyak atas kesempatan ni. Sama-sama lah juga saya. Tak sangka kita dapat jumpa lagi. Dapat satu pentas. Nyanyi lagu tradisional. Terus. Terima kasih banyak. Okay. Terima kasih. Isha, Isha, look here. Isha, look in front. Isha, nice. Okay. Okay, bye, Kadi. Bye, right.